Kementerian Kesihatan Malaysia memaklumkan bahawa hari ini bilangan kes sembuh COVID-19 adalah sebanyak 1,112 kes. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes sembuh sepenuhnya daripada COVID-19 adalah sebanyak 66,236 kes. Pada hari ini, 10 Disember 2020, Malaysia telah merekodkan kes harian tertinggi iaitu sebanyak 2,234 kes. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 78,499 kes. Jumlah kes aktif dengan kepolehjangkitan COVID-19 pula adalah sebanyak 11,867 kes. Daripada jumlah baru berkenaan, terdapat 5 kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara, manakala penularan COVID-19 dalam negara pula adalah sebanyak 2,229 kes. Negeri Selangor masih melaporkan kes harian tertinggi di Malaysia iaitu sebanyak 1,428 kes. Daripada jumlah ini, sebanyak 1,321 kes adalah daripada saringan kontak rapat dan kluster-kluster. Kebanyakan kes positif di Selangor pada hari ini melibatkan kluster-kluster berkaitan tempat kerja, terutamanya kluster suling dan kluster hentian. Hari ini sahaja negeri Selangor telah melaporkan sebanyak 842 kes kluster seruling dan 315 kes kluster hentian. Kes di Selangor dijangkakan akan kekal tinggi susulan perluasan program saringan pekerja warga asing oleh Perkeso dan tindakan proaktif majikan-majikan di Lembah Klang. Sehingga kini, pengesanan kontak rapat dan pengesanan kes secara aktif masih giat dijalankan di lapangan dan kes-kes yang terlibat telah diasingkan di pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah MAEPS dan Hospital Sungai Buloh. Di Sabah pula, terdapat 274 kes dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sebanyak 136 kes. Sebanyak 160 kes pula dilaporkan berkaitan kluster-kluster di Pusat Tahanan Sementara PTS dan penjara membabitkan kluster Tembok 104 kes, kluster Bakti 45 kes, kluster Rumah Merah 8 kes dan kluster PTS Sibunga 3 kes. Duka cita dimaklumkan terdapat pertambahan 3 kematian COVID-19 pada hari ini, menjadikan jumlah kumulatif kes kematian hari ini adalah sebanyak 396 kes. Ringkasan kes kematian hari ini adalah seperti berikut. Kes ke-394 merupakan lelaki berusia 72 tahun daripada Sabah. Kes ke-395 merupakan lelaki berusia 26 tahun daripada wilayah Persekutuan Labuan dan kes ke-396 merupakan perempuan berusia 63 tahun daripada Sabah. KKM juga memaklumkan terdapat 5 kluster baru telah dikenal pasti pada hari ini, iaitu yang pertama kluster Tapak Bina Jalan Bukit. Kluster ini melibatkan daerah Hulu Langat di negeri Selangor. Kedua, kluster Tapak Bina Condong. Kluster ini melibatkan daerah Lembah Pantai, Titiwangsa dan Ceras di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Ketiga, kluster Tapak Bina Jalan Stadium. Kluster ini melibatkan daerah Titiwangsa dan Lembah Pantai di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Keempat, kluster Jalan Dalam. Kluster ini melibatkan daerah Kulai, Batu Pahat dan Johor Bahru di negeri Johor. Dan kelima, kluster Tenun Merah. Kluster ini melibatkan daerah Batu Pahat di negeri Johor.